Mi, masuk 1.3. Wah, Abi, masuk. Okey, kita pun masuk. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Nama saya di Facebook Muhammad Syahmi Kamaluddin. Orang panggil Mi, Mi Gino, Mi Biz. Di IG, Mi Biz lah. Page, Mi Biz Enterprise. Seperti yang kita tahulah, kereta ni Kelisa L7 dah di-convert ke Gino. Saya ni jual barang Kelisa je. So, part-part lain jarang lah. So, mana yang dah tahu tu memang barang Kelisa sahaja. Barang afkat lain saya tak kacau. Sedikit pasal kereta saya ni, asal Kelisa lah. Kelisa tahun 2015, second gen. Semua part saya dah rasa, tapi Gino lah paling lama. Lama sebab tak tahulah, dia punya jajan dia buat kita geram lah, rasa geram. Barang dia sentiasa, orang kata apa, orang lain pun minat lah dengan Gino ni. Tak complete, kita cuba complete kan. Take time, walaupun dia take time. Mula-mula nak jadi macam ni, ikat perut lah, standard lah. Macam-macam. Daripada grill basic, grill basic, grill mini light, spotlight putih, spotlight kuning, mesh grill, D-spot, DCN. Paling lama ni lah DCN. Gino saya ni kepala, lebih kepada Gino 1.3 DCN. Spek engine memang banyak lah. Engine 1.3. So spek DCN tak ada lah ramai, boleh dikira lah sebab grill lah. Sebab dia ada lagi satu spek grill, B-spot. Tu king lah, level king lah. So saya pun nak ke arah tu nanti, cuba insyaAllah. Kalau duit lebih, duit terpijak. Okay. Saya lebih kepada aksesori, kalau umum yang tahulah. Part engine ni sekadar Mi, masuk 1.3. YRV, masuk. Okay, kita pun masuk. So standard turbo YRV 1.3, asal engine Kelisa 1.0. Standard turbo dia memang macam ni. Tak ada wire tuck ke, tak ada. Standard turbo. Set depan, umum tahu grill DCN lah. Cover spotlight GB. Spotlight kuning. Stoking dia chrome. Signal di spot siap dengan ring chrome. Spotlight putih Koito. So barang-barang ni memang abang ada jual lah? Barang-barang ni ada jual, tapi nak dapat pun sekarang tak murah lah. Harga 2020 punya harga. Kalau untung sebelum ni beli, okay, untung lah. Sekarang boleh ada, mahal lah sikit. Elite Gino Crew sepasang. Gino ni kalau bagi saya cantik, matching dengan chrome. Setengah orang dia suka hitam, mati, mati. So saya lebih kepada chrome. So tengok Jepun, kereta Gino kat Jepun, macam ni lah, contoh. Tikut okay, lampu HID, HID Gino. Lip D-spot, lip D-spot, parking pool chrome Gino. Frame plate Daihatsu tag hitam. Dia ada banyak, dia ada beza banyak ke macam ni? Template Daihatsu ni banyak jenis bang. Paling mahal, ramai yang tahu kondom. Kondom tu dia ada color sini. Kondom biru, kondom hijau, kondom kelabu,
kondom grey. Yang saya tak tahu pun, tak tahu ada lagi kot. Kondom tu antara warna biru paling mahal dengan hijau, 1000 dan ke bawah. Okay. Ini satu lebih je sepasang. Blade adjuster standard dia macam ni. Dia ke bawah sikit lah. Tanduk, tanduk hitam, tanduk 1000. Orang panggil tanduk 1000. Kenapa 1000? Di di Jepun, half cut Gino, EJ 1000. So kita pun cakap 1000, engine 1000. So orang tahu tanduk 1000, orang tahulah tu barang lah, ni lah dia, hitam. Lengkap lah dengan bonnet scoop chrome, emblem DCN, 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 lining bonnet chrome sepasang. Ni antara, kata apa, jajan lah, jajan, jajan Gino. So harga dia memang okay. So harga ke? Harga kena PM lah. Harga boleh PM tepi lah, okay. WhatsApp je. Panel marker orang panggil. Panel marker cantik, cun TikTok. Mahal lah bang. Kepala empat lah, kepala empat. Depan wiper chrome. Blade PR chrome. PR chrome ada dua. PR ada dua jenis rasanya, chrome dengan CF carbon fiber hitam. Dari tepi, setting lah, lining body. Lining body ni sekarang pun tak mudah nak dapat. Dia cukup sifat lah. Dari ujung fender sampai tank minyak, keliling. Sambung sini, sambung. Keliling? Ha, belah sana. Belah sana lah. Okay. Lepas tu, signal ring, chrome. Defender, signal susu, side skirt AV chrome. Side skirt AV chrome. Rim 15 inci, rim mini light. Travis, orang panggil Travis. Sebab dia datang CKD Gino, Travis. Model lain lah. Itu model paling baru, Travis. Sertakan ash chrome, DCN. 4 keping. Kemudian, door handle chrome. Set kunci, set kunci lah, set kunci L7. Door garnish ori 4 keping. Set lah. Set mirror bang, set mirror manual chrome. Tapi boleh tengok lah, warna biru. So kalau biasa dia putih, biasa je. Biasa putih. Biru ni lima, dia ada lima color. Lima ke empat. Oh, kuning, biru, ungu, tak silap hijau. So siapa yang ada, agak rare lah. Agak rare lah juga. Oh, door visor mirror gelap lah. Door visor gelap. Cermin 6 keping. Daihatsu ori hitam. Pintu kita tukar seketul. Tukar seketul lah. Tukar seketul complete 4 pintu. Makna ni CKD Gino. CKD Gino ni maksud complete Gino, potong dua. Apa yang ada di dalam, apa yang ada di luar, kita ambil masuk fit. Kecuali enjin lah. Enjin dia 1000cc. So saya tak pakai. Saya 1.3. Kira body asal je lah selesa. Geran je Pro 2. Suspension kita masih pakai depan YRV, belakang brand half cut lah. On the way tak tahulah bang, mungkin pakai adjustable balik ke, ikutlah. Macam okay. Mana? Bonnet belakang Gino, spoiler TR. Spoiler TR, kegilaan sekarang. Facebook, up IG, mesti orang tanya. Ini orang tanya. Dan harga memang berbeza lah. Harga 2020 memang berbeza daripada sebelum-sebelum ni. Dua kali ganda? Mungkin. Yang pasti dia tak murah lah. Siapa dapat murah lah, jackpot lah. Wiper chrome belakang, blade chrome PR, one set depan belakang, cover lampu chrome, ABS, DCN. Ini antara jajan lah, aksesori, aksesori Jepun. Emblem Gino S. Pakai Gino, seabdolnya lah, Gino S 1000.
White RV ni kita pakai White RV. Mira, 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 Mira Dasu, reverse camera Karozria. Telinga kera orang panggil ni. Telinga kera. Telinga kera. Telinga kera ni orang kata pun kat Jepun ada pakai ni. Senang. Buka dari sini, buka je. Tanduk 1000 juga. Belakang. Sepasang lah. Pak belakang. Bumper step bang. Bumper step chrome. Lubang dua ni, apa benda luar lubang dua ni bang? Okay, lubang dua ni orang panggil UFO. UFO? Corner sensor. Okay. River tit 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 tit. Dia bunyi. Exhaust chrome disemput. Disport. Panggil disemput. Harga dia pun itulah. Disport. Umum tahu juga harga dia berapa. Di atas bumbung kelisa ni katil baby roof rack Gino. Ada yang basic tak ada spotlight. Macam saya ada spotlight, ada cover chibi, cover chibi. Ladam complete lah. Yang macam paling rare sikit kiri kanan ni tapak ski. Tapak ski. Kalau kat Jepun orang main ski slip. Memang tak ramai yang ada tapak ski ni. Wire ni kalau sambung malam dia nampak lah. Buka cover ni dia suluh lah. So kita tutup dengan cover CB. Antena chrome Wi-Fi Gino. Cermin pun kita pakai half cup punya Daisu. Daisu punya Amisafe. Amisafe ni orang tahu half cup lah. Windscreen ni, windscreen chrome mat hijau. Stiker JAF 10, 20, 30. Ni biasalah. Kalau KK mesti ada basic stiker ni. Kita start daripada dashboard lah. Dashboard complete. Walnut kayu. Dia ada dua jenis je. Walnut dan black marble. Dashboard Gino complete hitam. Dilengkapi dengan panel meter half separuh. Walnut meter Wavi standard. Tereng kayu Momo walnut euro. Harga sekarang agak meninggal lah juga bang. Steering dia lawa. Sebab dia ada button elektronik. So semua kontrol dari sini. Okay. Memang function. Function tak 100% function. Boost meter. Boost meter SKS. Panel dashboard walnut Tifana cream. Tifana Hachi spec. Jepun ni kalau abang-abang tahu dia banyak poket. Beli si barang. Ni tong sampah Gino. Jepun ni dia memang dia unik lah sikit. Flare berlampu. Player pioneer lah. Pioneer Malaysia. So button-button chrome, event chrome, panel radio walnut, laci coin walnut. Ini yang panggil jam gold bang. Jam gold. Beli katalog Mira Gino tu adalah dia. Console gear walnut, gear knob walnut, gear knob auto walnut. Armrest TR. Armrest TR ya, betul. Kegilaan. Kita iklan sol, iklan sol. So benda ni susah bang. Susah nak dapat. Harga boleh PN tepi bang. PN tepi. PN tepi. Okey. Kemudian carpet Gino mini light biru checkers, seat leather hitam, ya betul kegilaan. Gilaanlah. Yang suka dalam legam hitam. Spek dia macam ni. Okey. Door trim hitam, panel dashboard walnut. Inner walnut. Swiss power window walnut. Swiss chrome Mira. Okay. Beli katalog ada. Adalah ni. Okey. Ni sekat laci bawah steering, banyak poket Doraemon dia. Serius bang. Biru sister, carpet besar hitam. So benda-benda ni ada di CKD Gino. Oh, ya ke? Ada di CKD Gino. Komplit lah. Adalah. So kita pasang sahaja.
Kalau kat Jepun biasa dia orang akan letak ah benda ni. Okay. So kita pun ikut spek dia. Dah pin trum dadu. Pak keping. Satellite carrozzeria. Sekarang pun kegilaan kat ni. Dulu murah je bang. Sekarang telur dinosaur panggil. Telur dinosaur alien. Up. Mesti orang tanya. Up orang tanya soul. Up soul. Up soul. Very limited lah. Okay. Ni yang saya cakap. Apa nanti lubang ni. Ni dia punya UFO. Dia punya UFO. Okay. Lagi woofer. Carrozzeria. 500 watt. Saya complete remote. Tray ikan. Tong ikan Gino. Pada siapa yang nak nampak klise dia klasik, nak nampak dia macam pelik sikit, Gino lah salah satu pilihan lah orang nak convert. Orang kata from A to Z complete. Ya, yeah, betul, memang ada orang dia nak buat sekali A to Z, ada orang pelan-pelan, ada duit boleh buat sikit-sikit. Jadi alhamdulillah barang ni dia takkan jatuh. Permintaan pun masih ada lagi. Sampai ada yang tak cukup lah. Color saya pilihan color kuning. Kuning spoon. Efek kelas sore. Ada manik-manik sikit. Kuning spoon panggil. Kod dia. Tak mampu beli Honda. Kita cat kuning je lah, kuning Honda. Okay. Inilah serba sedikit apa yang ada di dalam kereta kuning ni, apa yang ada di luaran. Mana yang berminat, berkeinginan nak convert, nak beli barang S7, Gino, boleh review di Facebook saya, Muhammad Syahmi Kamaluddin. Facebook page Mibis Enterprise. Dan IG Mibis Mi underscore bawah B-I-Z. Boleh post, jauh boleh post, dekat boleh COD di Kapal Kelang. Kapal Kelang pemasangan ada disediakan. So far Gino ni dia tak ada yang modi, tak ada yang potong sama, tak ada plug and play PNP. So mana yang tak tahu, kita beritahu. Yang rasa-rasa macam mana lah, macam mana ni, kena potong ke, tak ada. Dia plug and play. Macam tu je lah.